Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita lihat bagaimana caranya untuk kita membina soalan peperiksaan akhir tahun melalui Google Classroom yang kita gunakan Google Form. Okay. Sekarang kita dah cuti PKP, jadi kita tak boleh lagi nak bagi murid peperiksaan secara bertulis ataupun secara kertas. Jadi apa yang kita buat, kita tukarkan kepada peperiksaan secara online menggunakan Google Form. Okay, yang pertamanya, buka kepada email kita, sama ada guna email sendiri ataupun nak menggunakan email Google Classroom D5. Okay, pertama kita buka email. Okay, ini Google Drive. Okay, buka Google Drive kita. Kemudian kita lihat kepada, kita tambah new, kita masuk kepada Google Form. Okey, kita ambil Google Form. Saya ambil yang plain, yang tak ada apa-apa, yang kosong lah. Okey, yang pertama kita masukkan tajuk. Okey, yang pertama kita masukkan tajuk dia, peperiksaan akhir tahun. Saya letakkan bahasa Arab tahun 4. Okay, saya turunkan ke bawah supaya nampak. Okey, peperiksaan akhir tahun bahasa Arab tahun 4, dan di bawah kita boleh masukkan nama kita. Saya letak disediakan oleh nama saya lah. Okey, dan saya masukkan nama sekolah saya. Baik, yang pertama saya letakkan question. Saya nak murid letak nama penuh murid, nama murid. Okey, sebagai saya ambil sebagai short answer text sebab letak nama je. Kemudian yang kedua, masukkan kelas. Kelas ni kita boleh pilih lah. Kalau ada 5 kelas, kita letak nama 5 kelas lah. Yang ni saya letak 3 kelas. Yang ada di sekolah saya ada 3 kelas. Maknanya murid akan tick pada nama kelas dia. Okey, dan 4 Zura. Baik, ini multiple choice lah saya ambil. Dia akan tick. Kemudian yang seterusnya, yang ketiga, saya tambah lagi. Saya minta murid. Okey, ni kita terus masuk kepada soalan yang pertama. Okey, tukar kepada bahasa Arab. Saya tukarkan language bahasa Arab. Masukkan soalan yang pertama. Okey, saya masuk soalan pertama. Ma hadza Al-Shahru. Okay, saya ambil gambar. Kita cari gambar daripada situ. Kita boleh ambil gambar daripada, upload daripada gambar yang kita sedia ada lah, dalam laptop ataupun dalam desktop. Okay, saya pilih satu gambar. Okay, contoh saya ambil. Okay. Okay, kemudian saya masukkan jawapan. Jawapan pilihan pertama, saya letakkan Fabroyer. Jawapan pilihan kedua, saya letakkan Mayu. Dan yang ketiga, bolehlah ikutlah kalau nak letak 3 pilihan jawapan, nak 4 pilihan jawapan, atau terpulang pada pada kalian. Yang ketiga saya letak Yuliu. Okey. Baik, kita settingkan kita punya form ni sebagai quizzes. Kita ambil pada setting atas, kita pergi quizzes. Kita purplekan dia, kita select, kemudian kita save. Okey, maknanya bila dah save, kita kena letakkan markah. Okey, saya letakkan answer key. Untuk satu soalan, saya letakkan 4 markah.
Maknanya saya akan bagi pada murid 25 soalan. Baru dapat 100. Okey, lepas select markah boleh select jawapan dia. Select jawapan, kemudian tambah soalan lagi. Okey. Okey, soalan yang kedua. Begitulah seterusnya. Okay, baik, lepas saya masukkan soalan dia ke jawapan, pilih jawapan, kita letak, saya letakkan 4 markah lagi. Kemudian jawapan yang betul, dan yang penting mesti select dekat required tu, supaya budak dia takkan boleh submit selagi dia tak jawab soalan yang kita required. Maknanya semua soalan kita required kan. Penting required tu ya, sebab tak nak murid tertinggal soalan, tertinggal menjawab soalan. Maknanya selagi dia tak jawab semua soalan yang required, dia tak boleh submit. Okay, saya teruskan dengan mencari gambar. Okey, baik, teruskan dengan soalan dan saya letak segi. Kalau ustazah nak letak markah 2, silakan. Kita boleh letak markah kita sendiri. Macam saya nak markah semua 100 dan saya letak sini ada 25 soalan sahaja, bermakna satu soalan 4 markah, 400. Kalau panjang-panjang banyak-banyak sangat pun budak pun dia tak boleh nak fokus jawab lama-lama kan. Jadi saya ambil maksimum saya 25 soalan. Okey, kalau kita nak buka balik nanti kita akan buka di folder tu lah. Kita akan buka di Google Drive semula. Dan okay, saya dah letak jadikan dia sebagai periksaan akhir tahun. Okey, siap soalan kita. Sama ada nak pakai sendiri ataupun nak pakai, nak share dalam dengan sekolah-sekolah lain pun boleh juga. Okey. Tapi kalau kita buat sendiri untuk sekolah kita, itu adalah yang terbaik. Sebabnya kita tahu kemampuan anak murid kita. Okey, terima kasih dan kita jumpa lagi untuk tutorial yang seterusnya. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum.